Okay. Not more on technique, more on cara kawan kamu jawab. Okay. So that means the number of N atom in 0.28 ammonium nitrate. Okay, soalan yang kita dah bincang. So kita tengok balik je lah kawan kamu jawab macam mana. Over here, the question give you mass. So kawan kamu mula terus dengan molar mass. And I like it the way kawan kamu tunjuk molar mass clearly. Bear that in mind, benda ni adalah part of your answer. So you must show it clearly in your answer. Semua benda yang kamu kena kira, kamu kena ada atas kertas jawapan kamu. Okay? So your friend started off with the molar mass of ammonium nitrate. And then we are going to find the number of mole of ammonium nitrate. So saya ada mass, saya cari mole. Your friend compare with the molar mass. 1 mole of ammonium nitrate equals to 80 gram. Good. So I only have 0.28 gram right now. How many mole? And darab silang as what your friend doing. Dalam exam pun boleh conteng je, darab silang ni boleh conteng. Kalau rasa tak nak messy, tak nak conteng pun boleh. Nak conteng tak ada masalah, conteng je. Okay, so kamu darab, kamu akan dapat X, kamu label very clearly. I love this set of answer which saya tak ingat siapa punya. Look at your friend answer. Number of moles siapa unit. Perfect. Saya nak jawapan macam ni. Saya nak kat depan sama dengan tu siapa. Okay, I like this answer. And then, after that, after you get the number of mole, okay, you compare with the nitrogen. Kenapa saya compare dengan nitrogen? Sebab soalan hanya nak nitrogen atom. Tapi soalan nak number of particles. So what your friend do is, your friend is going to find the number of mole. Look at here, mole of nitrogen atom. Structure, sama. The trick of the question over here adalah 2. Okay, 2. Sebab saya ada NH4 kat sini, saya ada NO3 kat sini. So jangan tengok satu. Bila kita tengok N atom, kita nak semua. That's why 1 mole of ammonium nitrate is 2 mole of N atom. Okay, look at the way that your friend answer. Perfect. Saya ada berapa mole of ammonium nitrate. So saya masukkan mole, saya cari number of mole of nitrogen atom. And over here, sama. I love the way of answering. Mole of nitrogen atom sama dengan berapa. Saya nak cara jawab macam ni. Kemas. Bayangkan sekarang, soalan tak habis lagi weh. Tapi kamu dah cari 2 number of mole. Bayangkan kalau kamu tak tulis pun number of mole ni siapa punya. Kamu tak tulis, kamu hanya tulis number of mole, lepas tu kat atas pun sama. Kamu tak tulis dia siapa punya, number of mole. So at the end of the day, nak ambil siapa punya? Okay? Alright? Along the way, kamu akan perasan bila dah masuk metrik, bila dah masuk level tinggi sikit ni, kamu akan kira lebih daripada 1 number of mole atau lebih 2 kadang-kadang, lebih 3 kadang-kadang. So bila kamu kira banyak, kamu kena label dengan jelas. So from the number of mole, kita nak number of atom, kita compare dengan Avogadro constant. Tak ada masalah, 1 mole 6.02 darab 10 kuasa 23. Kita ada 7 darab 10 kuasa -3 mole of nitrogen atom. Therefore, kamu dapat berapa nitrogen atom. Okay, kat sini je saya nak tegur sedikit. Like I always say, Avogadro constant, dia bukan tak ada unit tau. Unit dia adalah atom, molekul atau ion. So kat sini kita kira untuk atom. So dia adalah nitrogen atom. Okay. Alright. Tu adalah unit dia. Okay. Walaupun kamu dah tulis kat depan betul dah. Cuma kat belakang bila ada particles kamu kena bagi tahu dia adalah bilangan untuk atom, molekul atau ion. Ami. Yes. Kalau tulis atom saja, tak tulis N tu? Boleh. Boleh. Atom adalah minimum lah. Minimum saya nak ada atom kat belakang. Sebab kita tengah kira untuk atom. Kalau soalan kira untuk molekul lah. Kalau ion lah. Depends soalan. Okay? Yang tu je saya nak tegur. But it's a pretty much a perfect set of answer that I really like. Okay? It's just clear, neat, jelas. And Benjin. Mr. Benjin. Ya. So, jawapan Benjin tak ada masalah. Tapi soalan 1 sampai soalan 11 kamu hantar kat Google Classroom. You all hantar berapa page? Ada, saya rasa cikai-cikai 5-6 page, betul? Alright, 4 page.
Cuba hampa teka Benji hantar berapa page kat saya. And jawapan dia tak salah I want to insist one thing, jawapan Benji tak salah. It's just, you know, Benji trying to save the world, man. You know, Benji trying to be very environmental friendly, trying to kill less trees, you know. Aku buka je yang tu, aku tak payah tengok nama pun saya tahu ni Benji punya. Calculate the mass of chlorine in 100 cm³ of CHCl3. Soalan ni saya nak fokus pada satu benda, okay, which is 100 cm³. Okay, dan saya nak tegur sedikit jawapan kawan kamu kat sini sebab saya tak nampak, saya tak tahu jawapan siapa pun, saya tak tulis nama. The first question I would really want to ask from your friend, whoever jawapan kat sini adalah 0.1 datang mana? So, siapa punya jawapan saya tak tahu. And look at the way that saya crop saya memang crop bermula dengan soalan 2. Bermakna soalan 2 bawah tu dia memang mula terus dengan jawapan ni. So, my first question, 0.1 datang mana? Tukar kepada liter. Tulis. Alright. Kamu tak stapler mulut kamu atas kertas tu Kamu tak hantar sekali dengan mulut kamu. Kamu hantar kertas ni je. Kita tak ada 0.1 dalam ni. The entire question. And suddenly 0.1. What is 0.1? So, tulis 0.1. So, alright. Started off with your volume of CHCl3 given is 100 cm³, which is equal to 0.1 liter. Malas sangat nak tulis. Tak nak tulis bahagi 1000. Dah tahu dah teacher saya tahu dia bahagi 1000. Okay, nak tekan calculator terus. Fine. Label paling minimum. Okay. Saya nak tahu 0.1 yang kamu isi dalam tu adalah apa? Siapa punya? Okay. Yang ni yang saya nak tegur lah. Pertama. Next. Your friend tak guna ratio. Saya takkan pangkah. Dia betul. Dia tak salah. Cuma kat sini dia betul. Alright. Soalan ni saya nak bincang. Sekali lagi saya bagi tahu kat mana yang kita mesti kena guna ratio. Cara yang guna ratio adalah 1 mole of CHCl3 will be equals to 22.4 liter because of STP, standard temperature pressure. Therefore, I only have 0.1 liter. How many mole of CHCl3? Okay, so dia akan jadi bahagi juga. Memang dia akan jadi bahagi. Jawapan dia adalah 4.46. Okay, that is the mole of CHCl3. Dia dah label dah kat atas, mole of CHCl3. Okay, saya terima. So far saya terima. Okay. And then move on. Okay, move on kat sini. This is the part yang di mana kamu wajib guna ratio. Sebab tak ada formula. Alright. Kamu tak boleh terus tulis kepada darab 3. Kamu kena tunjuk kenapa kena darab 3 due to this statement. Alright. And the question asking for chlorine in the CHCl3. Question only ask for chlorine. Bermakna kita hanya nak Cl dalam CHCl3. That's why this statement adalah 1 markah. 1 mole of CHCl3 produce, sayang, ratio adalah 3 dash Ratio adalah 3 dash. Okay. So 1 mole of CHCl3 produce 3 mole of chlorine. Ni adalah markah pertama kamu. Bukan markah pertama, markah seterusnya. And then you have the number of mole of CHCl3, masukkan, that is the number of mole. You get the number of mole of chlorine. Okay. Kamu darab 3, selesaikan darab silang tu, kamu dapat sama. I love the answer when you label clearly. You have improved from your exercise sebelum ni. Exercise sebelum ni saya pula kena teka apa benda tu. Alright. So you have that mole chlorine atom. Perfect. Soalan tak nak mole. Soalan nak mass. And over here, kawan kamu darab terus. Okay. By right, it should be a ratio 1 mole of chlorine atom equals to 35.5 gram. So sekarang saya ada berapa mole? Saya ada 0.0134 mole sama dengan berapa gram? Okay.
And I choose this answer because it crossed my mind over here. This answer is wrong. Why? Anybody? No unit. Thank you, Himan. Himan say no unit. Jawapan betul. Kalau ada yang jawapan lain tu bagi tahu Sebab saya tak kira, saya tengok cara je. Saya tak tekan kalkulator. So kalau ada jawapan lain bagi tahu value tu lain bagi tahu. Tapi jawapan ni saya tak tahu value dia betul ke tak, tapi saya akan pangkal siap-siap sebab soalan minta math tapi jawapan tak ada unit. Check your unit. I don't know how many thousand times, it's only the second week, but I have repeated so many times, your final answer must come with the correct unit. Jawapan akhir yang tak ada unit, tak dapat markah. Remember that. Okay? Kita insist the unit. Okay? And Benjin, people doing work with spaces. We call this spaces, Benjin. Alright? Spaces. Yeah. We have spaces in life, you know, so that you can breathe. Tak apa, jawapan Benjin ada nanti. I can show you jawapan Benjin hantar kat saya macam mana. Thank God I'm still young and I can read. Soalan 3 kita dah bincang semalam, so we move to question 4. Okay. Sama, masih kepada teknik menjawab soalan. And pretty simple question and I pretty love the technique. Okay. Just estimate the volume of a balloon filled with 4 times 10 to the power of 16 argon atom. Alright. So yang diberi is actually number of particle. Daripada number of particles, saya nak tukar kepada volume. Therefore, I need to find the number of mole of argon. Okay? And walaupun yang kita nak cari adalah number of mole, even though we are looking for the number of mole, guys, we still start with 1 mole. Senang. Tak payah fikir. Tak kisah yang kita nak cari tu duduk kiri atau kanan. Still start with 1 mole of argon, produce 6.02 times 10 to the power of 23 atom. The word over here. And we right now having the atom, we have the atom, we are looking for the mole. Darab silang, settlekan dia, kamu akan dapat your X over here is mole of argon. So, ada 2 cara nak tulis jawapan. Sama ada cara kawan kamu tadi, yang dia tulis kat depan ni, dia tulis siap-siap. Number of mole argon. Okay, pun saya terima. Kalau siapa yang guna X, sebab saya selalu guna XY, senang nak settle kan matematik tu. Kalau letak question mark susah. So kalau kita letak XY, back to the same concept of, in the question, we don't have the unknown XY. So you need to show what is the XY. Ada 2 cara, tak payah tulis balik. Tulis kat belakang pun boleh. Alright, tak payah tulis balik. Saya tak nak kamu salin banyak kali. So you got the X, fine. You calculate the X, what is the X? Sambung kat belakang. Mole of what? Gram of what? Okay, atom of what? Saya terima. Okay, saya terima. Okay, next question asking for volume. When you have the number of mole already, whenever question asking for volume, like I said, tak perlu teka. Kamu kena cari. Macam saya cakap dalam kuliah tadi, and you will hear this statement 1,000 times onwards. Kalau dalam exam, buat quiz, buat topical test, nanti buat UPS, nanti buat final exam, kalau ada satu soalan yang kamu rasa, saya kena teka lah benda ni, sayang hang salah dah, boleh baca balik. Alright, kita tak pernah bagi soalan yang budak kena teka benda ni apa, tak. So baca balik soalan tu, okay? No guessing. And that's why it's a 24 liter. Final answer must be liter. Alright, soalan tak minta volume dalam unit apa, tak payah tukar, kekalkan liter. Jawapan lain yang saya tak terima adalah mililiter. Unit mesti adalah liter. Kat sini saya nak tegur sikit. Alright, Z tak ada. We don't have Z, man. Alright, soalan mana ada Z? So kamu kena label lah. 1.5947 times 10 to the power negative 6 liter of argon. Okay. Miss. Yes. Kalau tulis dm cube? dm cube boleh. Liter sama dengan dm cube. dm cube boleh.
Liter bukan lagi senang di MQ. Bukan hidup susah apa. Okay, boleh. Okay, alright. Sambung balik kepada soalan ni sikit. Berhati-hati kalau soalan minta specifically dia nak dalam unit apa. Certain soalan akan tulis estimate the volume in milliliter. Kalau soalan memang minta milliliter, jawapan akhir ini akan salah. Tak habis lagi. So, kamu kena kira balik macam mana nak tukar liter kepada milliliter. Liter 2 milliliter. Tahu? Darab 1000. Darab 1000. Okay. Darab je 1000, kamu akan dapat in milliliter. Pun boleh. Kalau soalan tak minta, mana-mana sebagai jawapan pun boleh. Kalau soalan minta spesifik, mesti kena jawab ikut unit dia. Akan ada soalan macam tu. Okay. Alright. Simple. Soalan 5 kita dah bincang. This one. There is always a reason why I choose the answer. But somehow I forgot. Okay. Jawapan siapa macam biasa? Ke lain kali saya ambil jawapan saya kena letak nama kah? Jangan. Boleh je. Ada cikgu buat macam tu supaya student tu alert, tapi saya taklah. Kadang-kadang saya suka ada session yang saya akan ambil jawapan kamu sebab saya nak kamu nampak salah kat mana, apa yang jangan buat. Okay, tu je. Bukan saya nak buruk-burukkan siapa or anything, we learn along the way. Alright, salah kat kelas tak apa, jangan salah kat exam. So, this thing. Sama, the question, like I said, whenever we need liter or densimeter cube. Alright, sebab volume STP, volume RTP adalah liter atau densimeter cube, betul? Alright, soalan mesti takkan bagi benda yang kamu nak. Itu kerja kita. Untuk kamu buat salah, jahat. Untuk kamu fikir. Alright, our job is to make your life harder so that you think. So, berhati-hati dengan unit. Okay, berhati-hati dengan unit. And the same thing. Inilah yang saya tak suka. 56 bahagi 1000 sama dengan densimeter cube sama dengan ni. Apa benda ni? Ni saya tak minat. Alright. Tulisan buruk tak apa weh. Jangan tinggal tak ada kepala. Saya tak suka bila jawapan kamu tak ada kepala. Siapa dia? Alright. Therefore, make sure you label what are you calculating. Okay, indicate. Indicate simple pun jadilah sayang. Indicate, just need to indicate. Equals to volume carbon dioxide. I just want this. Saya bukan nak tulis panjang pun. So label over here, that is actually my volume of CO2. Label. Alright? And ada benda yang boleh dipuji, unit dia masukkan. Unit mesti masukkan. Baru minggu kedua. Alright? Dan kita dah masuk kuliah tadi. About unit. Alright? About concentration. I hope you actually know unit is very crucial. Unit akan jadi orang yang menyebabkan kamu salah sebab satu unit. Especially minggu depan bila kita masuk concentration. Okay? So, kena tulis unit sekali dengan value yang kamu kira. So, first thing, calculate the number of mole. Tak ada apa, soalan senang. Question give you volume at STP. You change it to number of mole, easy. 1 mole of CO2 produce 22.4 densimeter cube. I have 0.056 densimeter cube. How many mole? I still love the answer because it's stated clearly that is mole of CO2. 2.5 times 10 to the power of negative 3. Okay? Yes. Dan sangat penting untuk label. Kalau kamu tak label, kamu tinggal. But in fact, value ni kita akan guna balik ulang-ulang kali dalam soalan. To calculate the number of mole, to calculate the mass of carbon, to calculate the number of oxygen atom, semua akan guna balik number of mole ni. Betul? Kan? So bayangkan kalau kamu tak label dan kamu nak cari balik. Disaster man. So make sure you label. Okay? I want to show how important is the label yang kamu malas sangat nak buat tu. And then next, question B. Number of carbon dioxide molecule. Ni masalah bahasa lah.
Okay, tak ada apa. 1 mole of CO2 produce 6.02 times 10 to the power 23 molecule. That is BM. I change it to English. 2.5 equals to how many molecule? You get it? Molecule. Macam tadi, paling cikai kena ada molecule. Paling lengkap carbon dioxide molecule. Okay? So, the problem, Sam ni tak ada siapa tanya lagi. Kalau ada siapa yang nak tanya, final will be in bilingual. Your final will have BM, will have English. But after 17 weeks in English and your notes in English, I am teaching in English, hang rasa hang boleh jawab dalam BM ke? Saya kagum lah. Saya cukup kagum kalau student boleh baca nota English tapi dalam exam jawab BM. I'm impressed. Okay, we don't expect a high level of English, guys. Alright? Kita takkan salahkan kamu kalau kamu setakat salah grammar. So please, if you want to answer in English, make sure everything is in English. If you want to answer in BM, make sure everything is BM. We only choose one. Okay? And be careful with the language. Be careful with the term. We learn along the way. So salah sikit-sikit kat sini tak apa. We learn along the way. So correct it along the way. C, calculate the mass of carbon. Alright, tak ada apa kat sini. Cuma ada benda sikit je lah saya nak betulkan. That is the mass of carbon. Cara kawan kamu tulis. C, dia dah label mass of carbon. So 1 mole of carbon is 12 gram. 2.5 datang dari mana? That is the problem. Sekarang kawan kamu kata 2.5 adalah mole of carbon. Tapi padahal kat atas, semua kat atas tadi, tak ada pun 2.5 is carbon. You have 2.5 but it's mole of carbon dioxide. So your friend over here lose 1 mark walaupun jawapan betul. Jawapan betul tapi hilang 1 markah. Sebab saya tak tahu yang ni datang dari mana. So before this step, you should have 1 mole of CO2 equals to 1 mole of carbon. Benda ni 1 markah. Walaupun dia 1-to-1 ratio. Mesti kena tulis. Alright, walaupun dia adalah 1-to-1 ratio times 10 to the power of negative 3 mole of carbon dioxide will then equals to 2.5 times 10 to the power of negative 3 mole of carbon. Masih wajib untuk tulis walaupun dia adalah 1-to-1 ratio. Jawapan siapa ni saya tak tahu tapi betul kan lah? Okay, betul kan? Sebab yang ni tak wujud tadi. Nampak? Clear? Okay. Maka konsep sayang. Kenapa sama? Kenapa sama? Ni maka konsep. 1 markah. Sebab kamu kena tunjuk. Dalam ni ada 1. Okay. And then you get the mass. Mass kat sini saya tak penalty. Saya bagi markah walaupun kat belakang dia tak tulis of carbon atom. Because kat atas dia dah label. Dia dah label C adalah kira mass of carbon. So kat bawah saya still bagi. Tapi paling best adalah tulislah gram of carbon atom. Yang tu adalah paling senang. Okay, paling cerdas. Alright. Cuma yang ni lah saya nak tekankan sikit. Okay. And then last. Question asking for atom of oxygen. Okay, yang ni dia buat pula sebab 2. Bukan 1-to-1 dia buat. Dia tahu cara tu. Maknanya orang ni, kawan kamu ni, dia tahu cara nak jawab. Tapi dia tinggal yang ni. Sebab dia dah work it out in your brain. Awak hang stapler otak hang sekali ke dengan kertas jawapan? Alright? You are not together with your answer paper. The only thing that you hand in your exam is this answer paper. Everything on there baru dapat markah. Okay? So yang ni dia buat. So yang ni betul tau. 1 mole of CO2, 2 mole. Sayang, still 3 palang. Check all your ratio. Semua ratio adalah 3 dashes. Okay. So 1 mole of CO2 produce 2 mole of oxygen atom. Yes. 2.5 times 10 to the power negative 3 produce X mole of atom, which is 5 times 10 to the power negative 3 mole of atom. Betul? Dia buat ni. Okay. Perfect. We want in number of atoms, so you compare with Avogadro, you get the atom. Cuma nak tegur sikit, jawapan akhir. Atom of oxygen.
lagi tepat. We are calculating for oxygen. Okay. Setakat ni. Boleh ya? Banyak kepada teknik tulis jawapan. Saya tak nak kamu hilang markah. Okay. Saya tak nak kamu hilang markah. Yang ni tak ada apa. Cuma nak tegur sikit pada jawapan dan juga pada unit. Saya tak nak tukar macam ni. I don't want any operation. Saya tak nak apa-apa operasi matematik dalam operasi matematik tu. Saya nak as simple as possible. So, semua pertukaran unit, all the unit changes, everything before the calculation. Alright? All the changes of unit before the calculation. Bila kamu tekan calculator banyak-banyak tu dia jadi mapu-apu. So, saya tak nak. Saya nak settlekan terus ke atas. Lagipun, dari konsep matematik ni salah weh. Bahagian ni salah. Sebab apa salah? Ingat tak saya pernah cerita, atas dengan bawah mesti kena sama. Atas kat sini sekarang liter. Bawah kamu compare centimeter cube. Dari segi matematik, yang ni saya pangkar dah. Saya tak tahu jawapan siapa tapi tengok balik jawapan kamu tu. Saya tak nak apa-apa macam ni. So, conversion of unit, volume of ammonia gas, tukar kat luar, equals to 60 centimeter cube, which is equals to 0.06 liter. And when you compare over here, you should compare straight away with 0.06 liter. Is that clear? Alright. Alright. Owner kepada jawapan ni sila make sure betul kan? You have liter, you have liter. Lain kali kena letak nama lah, saya boleh panggil tu. Okay, Zawanis. Hang lah next. Ke jawapan Hang ni? Bukan, saya baik. Webcam pun tak pernah buka, saya baik. Confident gila. Alright, next. Answer. Back to the answer. Y tak ada weh. Y siapa? Number mole ni siapa punya? Tulislah mole of ammonia. Okay, mole of ammonia. Tak tahu ammonia tu apa? Tulis je, salin balik ammonia. Habis. Okay. Tu je. Alright. Bear that in mind, I don't want any conversion unit in the question, in the calculation. You solve all the unit sebelum formula. Okay? Soalan 8 kita dah bincang. Soalan 9. Okay, this one tak ada apa. Perfect answer. Everything perfect. Just one thing saya nak tegur. Question 9. Question give you mass. Simple question. Very simple question. Question give you mass. Question ask for mole. So obviously you need one important thing which is molar mass. Dan kawan kamu ni pun dah tulis dah. Okay, we need molar mass. I love everything in here except there is always a but, isn't it? Alright, but this one. Kenapalah nak simpan kat corok atas tu? It's your answer. Dia bukan benda conteng weh. It's your answer. This is part of your answer. Show your answer proudly. Okay? Show your answer proudly. Saya tak nak molar mass dikira terus dalam calculator ataupun tulis kat tepi-tepi macam tu. Tak payah. Molar mass adalah part of your answer. Kira dengan jelas, kira dengan terpampang jelas macam tu. Okay? Jangan hanya letak dalam calculator. And the rest is fine. You compare it. 1 mole dapat this much. How many mole? When I have 49.2 gram. Solve the X, you got mole of calcium nitrate. Tak ada apa. Cuma saya nak ingatkan, molar mass is part of your answer. Okay, molar mass is part of your answer. Make sure you calculate that. And the last one. I think I need to show you something. I'm sorry, Benjin, but I'm very proud of the way that you do your work. Okay, it's just extremely neat, extremely environmental friendly. And I cannot deny that it's much better than the previous work that Benjin sent to me. The previous work that Benjin sent to me, I really need to zoom in and, you know, is pretty disaster. Okay. Benjin work. No space. Every single line is being utilized and used. And 11 soalan weh, 11 soalan mole, Benjin hantar 2 page je.
And saya rasa majority orang buat soalan 11 itself, you know, this is my question 11. This is the question 11 of Banjin. I think soalan 11 majority orang buat nak dekat satu page atau lebih. Banjin do it in 1/4 of a page. And I randomly check just now is correct. Tak ada salah apa pun. Banjin, you're trying to save the world or what? If you really want to save the world or sorry? No. No. Macam ni lah. Bila dalam final nanti, macam saya cakap, mindset saya masih adalah final bertulis. Mindset saya masih adalah final bertulis sehingga kita dapat confirmation from bahagian bahawa final akan jadi objektif, then we will change everything easily. Because if I'm teaching in the format of objective, tiba-tiba jawab bertulis kita mampus. Tapi kalau kita belajar dalam cara subjektif dan dia tukar objektif, nothing. Betul. You'll be even better for that. So, selagi tak ada final daripada diorang, then we will stick with subjective. And when it's subjective and most likely you need to submit online, Banjin. And orang yang tanda tu, I think I'm among the youngest in the lecturer. And I'm more than 30s this year. Banjin, you probably don't want them to lose mark because of your extremely neat work. You get what I mean? Yeah. Yeah, sometimes giving some space for people to breathe will make your work a lot better. Okay? Yeah, just that. And 2 muka surat weh, 11 soalan. 2 muka surat. I'm like, this boy. Something I don't like in this answer, Banjin. Okay? Something just I don't like is, again, you didn't label what is your Y. Determine the number of mole formed in 0.3 mole of zinc chloride. Y is what? Okay? Cara yang Banjin kira ni lain sedikit daripada orang lain. Dia tukar lulu yang ni kepada number of particles. Dia tak cari number of ion. Saya nak ajar guna cara ni. I love this answer. Slightly different from what we used to do. But it's correct. Dia tukar number 0.3 mole kepada number of particles straight away. Sebab soalan nak number of particles. Okay, so look at the way Banjin answer. So 1 mole of zinc chloride equals to 6.02 times 10 to the power of 23 zinc chloride. Okay, particles, molecule. To be exact, Banjin is a molecule. So 0.3 mole is equals to how many molecule? So Y over here, Banjin, is actually molecule of zinc chloride. Setuju kelas? Okay? It's slightly different from what we used to do, but it's correct. And over here kat bawah, look at what Banjin compare. What Banjin write over here is correct. Dia bukan tertinggal number of mole tau. Dia bukan tertinggal number of mole. Apa yang dia buat kat sini betul. Sebab dia compare particles terus. Cuma dia tertinggal satu perkataan. Molecule. Alright? When you have the word molecule, everything is better, Banjin. A lot better. Okay? Like I always say, saya tak nak one siapa compare dengan apa. So, write very carefully is 1 gram, 1 mole, 1 molecule, 1 atom, 1 ion, or 1 what. Okay? So, everything will be a lot better when Banjin start to write 1 molecule of zinc 2, ZnCl2 will give 3 ion. 3 ion betul. Okay? Kenapa 3 ion? Because ZnCl2 will give rise to Zn2 plus, will give rise to 2 of Cl minus. So, 1 Zn2 plus, 2 Cl minus. Dia compare yang ni adalah compare dari segi particles. Okay? Dan sekarang saya tak ada satu molekul ZnCl2. Saya ada 1.806 darab 10 kuasa 23 molekul of ZnCl2. Okay? Same thing, Banjin. Molecule. Okay? Dan kamu akan nampak sayang. Then it's a lot easier to understand. Molecule compare dengan molecule. Atas bawah kena sama. Ion compare dengan ion. Nampak? Okay, boleh saya terima.
Cuma jawapan akhir still the same thing. Your final answer doesn't come with the unit. Over here, you are calculating for the ion. So, ion. Okay. Alright, it's ions of ZnCl2. Bear that in mind. Yes, Saya question. tak faham lah kenapa kena darab dengan 3. Kenapa darab 3? Sebab kita nak number of ion. Okay, tengok soalan. Kita nak number of ion yang duduk dalam ZnCl2. So, ZnCl2 sekarang ada berapa ion? Okay, tengok ni. Saya nak ion yang duduk dalam ni. ZnCl2 sekarang adalah molekul. Betul, sebiji dia adalah molekul. Kalau kita pecahkan dia, dia akan jadi macam ni, Intan. Zn2 plus, Cl minus, Cl minus. Semua ni adalah ion. So, satu biji ZnCl2, satu molekul ZnCl2 akan dapat 3 biji ion. Setuju tak yang ni? Kiranya Miss, dia tak samalah dengan number of particle yang kena darab Avogadro tu je. Macam Okay. Kenapa dia tak payah darab Avogadro dah? Sebab dia dah darab dari awal. Cara Banjin buat ni, dia dah tukar mole ini. Nampak 0.3 mole ni. Dia dah tukar siap-siap kepada number of particle. Kalau nak saya tunjuk cara yang biasa kita buat, saya boleh tunjuk cara yang biasa kita buat. It's just because Banjin is doing something not what I used to teach. So I want to open up your mind and this is acceptable. This is correct. Okay? Alright. Dia dah tukar siap-siap sayang. Intan, dia dah tukar siap-siap dari atas number of mole tu, dia dah tukar kepada number of particles. Sebab tu dia compare particles dengan particles. Okay ke sayang? kiranya number of particles tu tak termasuk ions lah macam tu. Sebab saya ingatkan dia minta ion, so saya cari just the number of particles. Tak darab 3 lah sebab Kena darab 3. Kena darab 3 sebab yang dia minta adalah ion. Kalau dia hanya minta number of particles molecule, then tak payah darab 3. Faham tak sekarang? Okay. Kita cerita sikit pasal ion lah. Alright, kiranya kena cerita sikit pasal ion. So, most of the thing, your number of molecule and your number of ion. Kita guna ZnCl2 dulu. Kalau saya ada ZnCl2 under category of molecule. It's a compound and it's a molecule compound. Betul? So, kalau soalan tanya ion, dalam ZnCl2 saya ada 3 ion. Which is Zn2 plus, which is Cl minus, Cl minus. So, kalau dia hanya tanya molekul, tak payah darab 3. Tapi kalau dia tanya ion, sayang kena darab 3. Kita guna contoh yang senang. NaCl. Alright, sodium chloride. 1 mole of sodium chloride, Intan. Okay, ada berapa mole of ion? Dia hasilkan berapa ion? 2 mole ion. Betul? Sebab saya ada Na plus, saya ada Cl minus. Boleh? Okay, kalau saya katakan NH4 2 CO3 like this. Okay, berapa ion? 1 mole ni akan hasilkan berapa ion? Intan? 5. 5. Ion hanya boleh pecahkan kepada cation and anion. Bila kita kata ion, kita hanya boleh pecahkan kepada positive charge dengan negative charge. Anion. So kat sini bila teacher pecahkan kepada cation and anion, kita akan dapat NH4 plus 2 biji. CO3 2 minus 1 biji. So berapa ion jumlah? 3. 3. Thank you. Okay. Lagi detail. Nak lagi detail. Okay. Tiba-tiba duk cerita pasal banyak pasal ion. Ya Putri? Putri soalan? Tak, tu silakan. Bawa excited nak tanya soalan.
Tanya soalan ke Putri lah kalau macam tu. We using back your ZnCl2. Soalan tadi tanya number of ion. Kalau teacher sekarang tanya number of cation sahaja. Soalan very specific, calculate the number of cation in ZnCl2. Dia hanya nak cation. So Putri, 1 mole ZnCl2 berapa mole of cation? 1. 1. 1 mole cation tu siapa Putri? Zn2 plus. Yes, your cation, positive ion. Nampak? Okay, Intan, better? Better yang lain soalan? Yet okay? Alright. And yeah, Benjin answer is alright. It's just missing out the word molecule all the way from the top to the bottom. And then your final answer is not having a unit. Alright. Saya nak ingatkan whenever soalan minta calculate the particles, whenever the soalan minta calculate particles, ion, atom, molecule, your final answer should come with the ion, atom, molecule. Okay? Please. Boleh? Okay? Zawanis? Alright. So, soalan 11 saya tak nak bincang sebab saya nak tanda nanti dalam tutorial kamu. Saya akan tanda lah. Okay. Boleh pasal mole concept? Alright, so number of mole is no longer that bad, is no longer that horrible, I guess. I hope. Okay, and Benjin, I'm expecting you give some space. You know? Don't do this way. Boy. Boleh tak kertas A4 tu jangan bagi separuh? Aku lemas tu lah. I mean, I'm okay. I still can mark. If you tell me, teacher, because I'm running out of paper, fine. All right, I'm okay. Give me your house address. I'll post you some papers, you know. I'm just trying to be... Tapi you kena tengok kertas first yang dia hantar kat saya lagi disaster gila. Pecahan dia, hantar tak? Ni saya tak puas hati gila, yang ni saya memang tegur. This is one line, you know, one line. Alright, hantar pecahan dia duduk macam ni. Dan antara pecahan dengan pecahan tak ada space. Can you imagine that? And this boy is trying to save the world, man. I mean, if we have better oxygen, it's definitely because of Benjin. Thank you, Benjin. Thank you for making my environment a lot better. Alright. Okay, kalau tak ada apa pasal mole concept, we are going into your empirical formula and chemical formula. Okay? And to be honest, all the answer that you submit to me this round is a lot better. So keep it up. Okay? A lot better. So your empirical formula and chemical formula tak ada apa. Very simple theory. The definition over here is only the word simplest whole number ratio. Cuma kat empirical formula, the keyword that I want to insist is ratio. Dalam chemical formula, tak payah. Just actual number. Alright, sebab dia dah memang actual number. So tak ada perkadaran pun tak apa sebab itulah nombor benar dia. Okay, that is the actual number. Cuma dalam empirical formula, your definition ratio is a must. Okay, that is the definition, tak ada apa. Formula, nothing much. We have talked about that in lecture. Alright, we want to calculate question straight away. Saya tanya tadi soalan mana yang tak boleh buat. I think Shikin say 6, right? 6. Okay, let's try. Okay. Yang dah kira boleh check, yang tak kira lagi boleh buat sama-sama. Yang ada masalah boleh tanya terus. Okay. I think empirical question is very simple and it's very familiar. You're already very good in your empirical question because it's something that you have learned in school. The only thing that you are not learning in school is this type of question. So we are going to do this type of question. When you involve combustion. Stated clearly over here, your compound R is 3.5 gram, have carbon, hydrogen, oxygen. Macam biasa, keluarkan. My R is made up of carbon, made up of hydrogen, and made up by oxygen. And my R total is 3.5 gram. Given. It's burnt completely to form 5 gram of carbon dioxide.
So in the question, I have 5 gram of carbon dioxide. I have 2.5 gram of water. Question asking only for the empirical formula of R. Kita nak buat soalan ni. Okay? So if you have any question, you can ask and stop me straight away. Soalan macam ni, kita kena dapatkan dulu mass of carbon, mass of hydrogen, and also mass of oxygen before you can calculate the empirical formula. And how do I get the mass of carbon, hydrogen, and oxygen? Simple. From the carbon dioxide, we can get the carbon. From the water, we can get the hydrogen. Why? Because if I give you a very simple example over here. If I have CH4 and I burn in oxygen gas, complete combustion, we know that we will produce carbon dioxide and water. Setuju? We learned this in school. Okay? And how do I balance this equation? Masa belajar ni, benda ni dulu, how do you balance it? Simple. Bilangan carbon dioxide akan bergantung pada bilangan carbon dalam ni. So, saya ada 1 carbon. So, carbon dioxide 1. Jangan letaklah 1 tu. Saya letak untuk apa je. Okay? Hydrogen. Hydrogen kat sini ada 4. So, water kena ada berapa? Bergantung pada hydrogen ini. I have 4 hydrogen. So, over here, in 1 water, I have 2 already. So, 2. Agree? In the other words, the carbon in the carbon dioxide and the hydrogen in the water, both of this is actually coming from the R. Is actually coming from the R. Sebab dia yang akan menentukan diorang. Okay? Makes sense? Okay. And oksigen, kita tak boleh kira guna cara ni. So, saya akan tunjuk nanti oksigen kira guna cara apa. Okay? So, going to calculate the mass of carbon and the mass of hydrogen. Formula, ataupun tulis dulu mass of carbon. I'm going to calculate mass of carbon. Formula adalah 12 bahagi 44 darab mass of carbon dioxide. Explain a bit kenapa 12 bahagi 44. It's actually the mass, bukan mass, atomic mass. Alright, it's actually the atomic mass of carbon over the molecular mass of carbon dioxide times mass of CO. Tu perkadaran sayang. Alright, mass of carbon adalah 12, molecular mass of carbon dioxide adalah 44. Sebab tu saya bagi terus 12 per 44 darab mass of carbon dioxide. Okay, this is where it come from. Boleh? So, mass of carbon over here, mass of carbon dioxide over here given 5.0. So, darab je lah 12 bagi 44 darab 5. So, kamu akan dapat terus mass of carbon in gram because everything is in gram at this moment. Tashini, answer? .116. 0.116. 0.1136. I don't think so. 1.36. 1.36. Can you recalculate, please? Tashini, it's wrong. Your answer is wrong. 1.3636. 1.3636, and as we all agree last week, 4 decimal place. Apa-apa kurang daripada 1.3636 saya tak terima. Okay? Saya tak terima. Next, mass of hydrogen. Kepala dia adalah mass of hydrogen, so dah ada kepala boleh sama dengan 2/18 darab mass of water. Okay? Kenapa 2/18? Sama. Mass AR of hydrogen darab 2 over MR of H2O. My question over here, Nurina. Kenapa AR hydrogen kena darab 2?
Tak dengar. Mic. Sebab H2O tu H dia ada 2. Yes, because H2O, dalam satu H2O, H ada 2. Sebab tu kamu kena 2 darab relative atomic mass of hydrogen which is 1. So 2 darab 1 kamu dapat 2. Molar mass of water 18 straight away. Okay, that is the reason why you have this formula. And then kamu akan darab dengan the mass of water given again 2/18 times 2.5. Tashini again. 0.2778 gram. And same thing as before, anything less than 0.2778 gram saya tak terima. Okay. And last, we are looking for mass of oxygen. Boleh tak guna cara yang sama? Alright, Ian? Boleh guna cara yang sama, ya? Ya, Mike tak dengar. Ya, Boleh guna cara yang sama untuk kira mass of oxygen? boleh. Boleh. Kalau boleh, kalau Iyad kata boleh, macam mana saya nak kira? Dua-dua orang pegang oksigen. Nak guna carbon dioxide ke nak guna water? Guna cara lain. Kalau mass asal karbon dioksida tolak dengan mass karbon yang kita dapat, Mass asal carbon dioxide tolak dengan mass carbon yang kita dapat. So 5, so yang ni, Iyad kata 5 tolak yang ni. Lepas tu yang ni 2.5 tolak yang ni. Okay, ada cara lain? Yang lain? Mass of compound R tolak dengan mass of carbon dengan mass of hydrogen. Okay, Intan kata mass of carbon, mass of compound R. Sebab kita tahu R dibuat daripada carbon, hydrogen, oxygen. So guna mass of compound R, tolak carbon, tolak hydrogen. Dua cara kat sini. Cara ketiga. Ada orang buat cara lain? Himan? Himan guna cara Intan ke guna cara Iyad? Cara Intan. Cara Intan. Mimi? Cara Intan. Cara Intan. Soalan saya yang seterusnya. Kenapa cara Intan betul? Ong? You're using the second method or the first method? Second method. Why? Yeah, total mass. R total mass minus the mass of carbon and mass of hydrogen. That is the second method. So my question is, why second method is correct? Why not the method that Iyad say? Sebab kita dah cari mass of C dengan mass of H. Sebab kita dah cari mass of C dengan mass of H. Lagi? Lagi? Kalau guna second method lagi senang. Sebab kita dah cari dah semua, so tolak je lah. Dia kata cara second senang. Sebab kita dah ada carbon, kita dah ada hydrogen, tolak je lah. Okay, betul? Dia bukan setakat senang, Himan. That is the only way. Dan soalan saya sekarang adalah, kenapa cara Iyad tak tepat? Kenapa cara Iyad tak tepat? Sebab dia cari O untuk CO2 dengan O untuk H2O, so ada dua kat situ. Ada 2 O kat situ, betul? Alright. So kita nak cari O daripada siapa? Tu satu masalah. Masalah kedua adalah combustion. Definition of combustion. And I think Benjin asked me last week. Yes, Benjin, why Iyad method is wrong? You asked me as well last week. I didn't ask all. You didn't ask, not you, then who? But I know because excess oxygen. Because combustion, definition combustion sayang, Iyad. Combustion definition is a compound completely burn. Bila kita nak bakar something, is completely burn in excess of oxygen.
Ingat tak kalau kita nak bakar apa-apa, kita kena bakar dalam tempat terbuka, betul? Kalau kamu nak bakar something dalam tempat tertutup, api tu naik tak? Tak naik kan? Kalau kamu nak barbecue, lepas tu kamu tutup mesin barbecue tu, memang semua tak masalah, betul? Sebab kita perlukan oksigen untuk benda tu terbakar. Dan dalam combustion, is always in excess of oxygen. Dengan kata lain, Ian, oksigen dalam CO2 dan oksigen dalam air, selain datang daripada compound R, dia juga datang daripada surrounding. Alright, masa saya bakar R, selain daripada R ada oksigen, orang lain, udara kita pun bagi oksigen kat dia. So kita tak boleh cari oksigen guna cara yang sama, kita tak boleh cari oksigen menggunakan CO2 ataupun H2O. Sebab oksigen dalam tu ada daripada orang luar. Remember that? Okay, so we cannot find by using that method. And the only method, and that is the reason why the mass of oxygen always come last. Dia mesti jadi orang last yang kita boleh cari, dan cara yang senang. Macam Himan cakap, kita dah ada R. Mass of R, alright, mass of R minus mass of carbon minus mass of hydrogen. Kita dah ada R. Your R over here is 3.5 minus carbon 1.3636 minus 0.2778 gram, and you will have the mass of oxygen. Sebab R dibuat daripada 3 benda je. Dalam R tu ada carbon, ada hydrogen, ada oksigen. Saya dah tahu carbon banyak mana, saya dah tahu oksigen banyak mana, dapatlah. Saya dah tahu carbon, saya dah tahu hydrogen, saya dapatlah oksigen. Habis? Betul? Dan guys, tak ada cara lain. Hanya dia. Tak ada cara lain. Hanya dia. Okay? Whenever you ada oksigen, hanya dia. Jangan buat cara lain. Okay. And then you have everything already. You put everything in your table. Your empirical formula table. Senang je. Yet, make sure ada calculator because you'll be answering everything onwards. Yet, sihat lepas vaksin semalam. Sihat. Good. Carbon. Hydrogen, susunan ikut kamu, tapi semua value mengikut susunan kena betul dari atas sampai bawah. Okay? So you have, the first thing is the mass that you have calculated in gram. Just put it down. Assume je lah semua line saya tu lurus. 1.3636. 0.2778 oxygen. 1.8586. Am I right? Correct me if I'm wrong. Okay, saya pun kira tadi main-main je. Main-main pula. 8586 gram. Okay. Yeah. How to find the number of mole? Divide atomic mass. Atomic mass of carbon? 12. 12. Atomic mass of hydrogen? 1. Atomic mass of oxygen? 16. 16. 16.0 by the way. Alright, dah kira semua. Hydrogen saya boleh kira 0.2778 mole. Tak perlu letak mole sebab teacher dah letak kat sini. Iya, saya nak number of mole carbon? 0.1136. And as always, I don't accept anything less than 0.1136. Must be at least 4 decimal places, tak boleh round off. Yang kedua, oxygen, ya? 0.1162. 0.1162 for oxygen. Kelas 7 setakat yang ingat lagi? And over here, next, what are we looking for, ya? Ratio. Simplest ratio. Simplest ratio. Alright. Simplest ratio over here, so divide with smallest number of mole. so among here, who is the smallest? Oxygen. Carbon. Hampir sekolah tak? Kira 1, 2, 3 tak? Carbon. Carbon, oxygen. Carbon. So everybody basically is going to divide with this.
Okay, everybody kena bahagi dengan 0.1136 dan untuk jawapan empirical formula yang kamu kena hantar nanti, saya tunjuk markah nanti. Tunjuk markah buat hampa kalut sikit. Alright. So all the number of mole will divide by the smallest number of mole and the smallest number of mole is 0.1136. And the ratio that you obtain over here, yeah? 1, 1. 2.4454 Okay. is to 1.0229. Perfect. Alright. And kat sini boleh round off ke? Tak, semua tak geleng. Yang tak geleng kepala. Fazlina? Lina? Halo Lina. Fazlina? Fazlina? Panggil Fat ke, panggil Lina ke, panggil apa? Ya sayang. Final. Boleh round off ke kat sini? Boleh jadikan 1, 2 dengan 1? Jawapan Fat apa? Yes, round off. Sorry? Round off. Tak dengar sayang. Round off. Round off. Round off je. Yang lain? Syahira? Tak boleh round off. Tak boleh round off. Syikin. Syikin tanya soalan ni. Syikin, darab dengan berapa kalau tak boleh round off? Tu yang tanya ni sebab kalau darab 2 dia dapat 4.8908. Okay. Lepas tu kalau darab 3 dia, sebab kan Miss cakap 8 kan tak boleh, so saya pening sikit macam tu. Pening sikit. Let's see. Tak payah pening sikit. Senang je. Kita akan darab 2. Kita akan kekal dengan darab 2. Semua, bukan dia je ya. Semua darab 2. Fat tak boleh round off ya. Kita tak boleh round off apa-apa kat sini. Kita hanya boleh round off kalau dia adalah point kosong like this. 1.0 kita boleh round off jadi 1. Kalau dia adalah 0.9, 1.9 bla bla bla, kita boleh round off. Okay? 0.1 pun boleh. Kalau dia adalah 1.1, kita boleh round off jadi 1. Tapi selain daripada tu 0.4 macam ni Fat, tak boleh round off. So, darab 2. Semua orang akan darab 2. Bila darab 2, okay, saya tahu yang ni akan dapat 2, yang ni akan dapat approximately 2. Okay. Over here, kamu akan dapat 4.898. Betul? Saya congak je. Okay. So, kamu akan datang cakap kat teacher. Teacher kata 0.9 baru boleh. Sayang, dekat sangat lah tu. Kalau saya round off tu 0.9 dah. Betul? Alright. Kalau saya round off tu 0.9 dah. Yang kita tak boleh kalau dia adalah 0.7, 0.6. Lepas darab tu dia masih adalah 0.7, 0.6, 0.5. Yang tu tak boleh lah. Tapi kalau kamu tengok kat sini 4.898. Darab 2 kita boleh round off dah tu. Sebab bila kamu round off kepada satu titik perpuluhan dia adalah 4.9 dah. Betul? Alright. Sangat dekat dengan 5 dah. So we will take that as 5. Okay. We will take that as 5. Alright. So kita hanya darab 2. Ya, saya dapat soalan ni daripada kelas saya yang lain pun. Kita hanya darab 2 because it's 4.89 is close enough to 5. Okay. Alright. So this is not the final answer yet. Your final answer, satu markah lagi. Jangan tinggal, jangan hilang. Question asking for empirical formula. This is not empirical formula. It's only the ratio. Your final answer is C2H8T02. That is your 1 mark. Okay? Question? Miss nak tanya. Yes, boleh. Contohlah dia buat soalan dia, jawapan dia betul tapi dia lupa nak buat decimal places tu 4. Dia buat 2 je. Contoh macam 0.36 sahaja. So akan tolak markah ke atau terus kosong? 0.36 duduk mana? Maksudnya macam dia tak buat 4 decimal places. Contoh macam 1.3636, dia buat 1.36 je. Okay.
Bila kamu tak buat 4 decimal places dari awal, katakan Intan dari awal orang tu, sebab biasanya kalau dia jenis round off, dia round off dari awal dah. Dan bayangkan kalau dari awal kamu round off dan decimal place ni melalui satu operasi matematik kedua, operasi matematik ketiga. Rasa jawapan akhir tu lari tak? Lari Okay. tapi mesti dapat sama. Still dapat sama sebab soalan ni sayang. Kalau saya bagi soalan lain, dia takkan dapat sama dah. Akan ada soalan yang di mana kalau kamu round off, jawapan akhir akan salah. Dan soalan Melayu ni, akan dapat markah tak? Ya, akan dapat markah untuk certain bahagian. Alright, maka konsep akan dapat. Jawapan akhir yang betul tu akan dapat. Tapi kalau jawapan akhir yang kamu dapat tu lain, tak dapat lah. Okay, so saya nak tunjuk markah konsep. By the way, yang saya ajar 4 titik perpuluhan ni sebab bila kita pergi marking, when you go marking, kita ada skema jawapan. Alright, and the answer scheme is 4 decimal places. Okay, so if you calculate with 4 decimal places sayang, your answer is basically will be exactly the same as what is written on the answer scheme. Dan kalau answer scheme adalah 4 titik perpuluhan, kamu letak 2. Kalau saya nak pangkalkan kamu, you have no argument because your answer is not accurate enough. Because your answer is different, even though dia hanya beza 0.03. But it's different. Okay, makes sense? So my advice is still early, it's only the second week guys, tak payah gatal. Kalau orang dah kata 4, Intan, kita buat 4. Marks, empirical formula soalan senang. Kalau empirical formula keluar, saya nak semua orang duduk depan mata saya sekarang full mark. No argument over that. Mark pertama, mass of carbon, mass of hydrogen, mass of oxygen yang kamu kira akan dapat markah. Markah yang saya bagi sekarang adalah markah konsep yang paling maksimum. Kadang-kadang kamu akan dapat markah konsep kat sini. Dua-dua ni akan dapat satu markah. Markah konsep. Alright? Sebab tu kena tulis formula. Alright? Dua-dua konsep yang sama boleh dapat markah. Table, mass dah dapat markah tadi. Table ni sangat tricky. Sebab semua benda betul. Semua number of mole betul. Baru satu markah. Satu salah, tak ada markah. Kita tak ada konsep markah separuh di sini. Next. Simplest ratio yang dapat markah adalah konsep. Markah konsep pertama. Divide dengan the smallest number of mole, satu markah. Semua orang divide dengan smallest number of mole, satu markah. Yang ni akan dapat walaupun atas tu ada number of mole salah. Kalau katakan atas tu ada tersilap touchwood, ada tersilap number of mole, tapi kamu still pilih number of mole yang paling kecil untuk dibahagi dengan semua orang, maka konsep tetap satu. Okay? Kalau soalan yang perlu darab dengan faktor, okay? Kalau soalan yang perlu darab dengan faktor, kena tunjuk faktor apa yang kamu darab untuk semua. Maka ni akan datang sekali dengan jawapan akhir yang kamu kira. Satu markah. Wajib tunjuk faktor yang kamu darab. Tak boleh darab dalam kalkulator. Wajib tunjuk. Semua orang kena darab dengan nombor yang sama. And then, question asking for empirical formula. Final answer, of course, is your empirical formula, C2H8T02. In case ada orang dia tak tulis ikut urutan yang saya bagi. Dia tulis H5C2O2. Setakat empirical formula, setakat konsep empirical formula, yang ni kita terima. So tak payah risau sangat susunan atom tu. Okay, kita terima. Alright, so no worries about that. Tapi of course yang betul carbon, hydrogen, oxygen lah standardnya. Okay, ikutlah apa yang soalan bagi, ikut susunan soalan tu. But so far at empirical formula, any arrangement of the atom we accept. What important over here is still the ratio between them. Okay. Empirical formula with this type of question. Alright, empirical formula ada dua jenis je. Soalan jenis ni dengan yang pendek tu. Soalan jenis ni akan extra 3 hingga 4 markah sebab kamu kira mass carbon, hydrogen, oxygen. Okay. Alright. Mesti. Alright, tu adalah standard. Kita ada marking scheme yang kedekut gila tahap gaban. Kedekut gila tahap gaban adalah oksigen akan dapat satu markah individual sebab cara kira dia lain.
akan ada keadaan di mana maka konsep satu, dua betul satu. Sebab tu saya cakap dia soalan jenis ni boleh maka extra up to 3 or 4 marks. Depends on tahun tu marking scheme macam mana. Okay. Saya tak kisah sangat marking scheme macam mana. Janji kamu tulis semua, kamu dapat markah penuh. So we don't really care how they give marks. Betul? What I care is do you write everything. Make sense? Boleh buat soalan macam ni? Soalan paling susah dah dalam empirical formula. Tak ada dah. Senang je. Okay? Boleh buat? Alright. I have 7 question over here. Ada soalan lagi yang tak boleh buat? Nak dibincangkan? Nombor 4 ni. Rihan kata nombor 4. Okay. Good question. Ada yang cuba? Y dapat berapa yang cuba? 2. Dapat 2. 2. Okay. Betul dah tu. Pandai tak payah ajar dah. Okay. So, question. Simple. I have 10 gram of hydrated barium chloride. Cara yang saya ajar ni adalah sebenarnya termasuk untuk semua hydrated compound. Okay, sama je. Kalau dia bagi hydrated oxalic acid, hydrated magnesium sulfate, hydrated barium sulfate, sama je. 10 gram of hydrated barium chloride is heated until the water is driven off. Means the water is drying. So tak ada air. Driven off kat sini means all the water is run away already. The mass of anhydrous compound is 8.53 gram. Anhydrous, dry. Bahasa pasar dia dry. Anhydrous compound means that the compound that have no water in it, alright, which is completely dry, is not moisture. So the difference over here that you can see, the 10 gram, alright, the 10 gram that I have is for BaCl2 with water. The 8.53 gram is for BaCl2. Is that clear enough for you? And from here, kita boleh dapat, obviously, mass of water. Your mass of water, pretty clear there. 10 minus 8.53, so you will get 1.47 gram. Congak saya betul? Okay, correct me if I'm wrong. Okay. Why we only need mass of water? Cara ni, empirical formula table dia akan lain sikit. The empirical formula table will be not using element, it will be compound. Not element, but it will be compound. Sebab nombor yang kita nak cari adalah nombor yang duduk di depan. Maksud teacher. Oh, saya dah bagi jawapan. Hai, saya dah bagi jawapan. Sorry, tapi dua tu betul lah. The number that we are looking for, okay, is Y. And Y is a number that's sitting in front of H2O. In the other words, we are looking for how many H2O. Okay? So, compound kita patutnya adalah BaCl2 dengan H2O. Bukan element. Bukan Ba, bukan Cl, bukan H, bukan O. Dan especially untuk H2O, tak boleh pecahkan diorang sebab Y yang kamu nak cari adalah Y H2O is the Y for entire water molecule. Therefore, mass yang kamu perlu, tak payah mass banyak-banyak orang pun. Mass of BaCl2 yang kamu ada, 8.53 gram. Water, 1.47 gram. And the same thing apply when the mass is the mass of barium chloride, mass of water. When you calculate number of mole, guys, you will have to divide with the entire molecular formula. Alright, kamu kena bahagi dengan semua kat situ. And bila kamu bahagi dengan semua, your barium over there is 137.3, ada dalam table yang saya bagi. Chlorine, 35.5 times 2. Okay, over here,
Water 1.47 bahagi 18 basically. 2 times 1.0 plus 16. Okay. Tak ada masalah. Dapat number of mole. Can I have number of mole, Himan? 0.04 saya ambil 5.4. Ambil 5 titik perbuahan boleh? Alright. 0.95. 0.95. Oh, sebab round off dia jadi 10. Okay, boleh. Lagi. Lebih tak apa, jangan kurang. Intan? Intan Syairah? Miss nak dia punya ni mole Ya, saya nak dia punya mole. Apa yang you nak bagi kat saya? Saya nak semua. Saya dapat 0.0816 0.0817. 817. Okay, boleh saya terima. Over here, who is smaller? Najlah? Bahagi dengan siapa? Bagi dengan 0.04095. Yes. Dia sebenarnya ada teknik nak check jawapan dah sayang. Sebab bila kita bahagi dengan the compound, kita sebenarnya cari nombor depan. Betul tak? Kita cari nombor depan kan? Dia dah ada jawapan dah. Nombor depan barrier mesti 1. See that? Nombor barium chloride yang kamu dapat, kalau bukan 1, dia dah salah dah. So you will have 0.0817 over 0.04095. From there, you will get the simplest ratio of water. Kalau tak silap saya, dia tak dapat 2. Dia dapat lebih kurang 1.99 something. Betul? Okay, tak ingat. Tapi saya ingat 1.99 something lah. So kat sini, 1.99 boleh round off jadi 2. So Y adalah 2. Okay. Determine the value of Y Soalan nak Y. 2 cara nak tulis jawapan. Ada 2 cara nak tulis jawapan. Yang paling senang Y equals to 2. Ataupun BaCl2.2H2O pun saya terima. Sebab soalan dah indicate Y adalah depannya. Both of this baru kita kira sebagai jawapan akhir. Okay, both of this atau baru kita kira sebagai jawapan akhir. Okay. A bit of tips over here guys. When you are putting compound down, bila kamu letak compound, nombor yang kamu cari adalah nombor depan. Sebab nombor untuk diorang semua. Nombor untuk diorang semua. Okay. Kalau kamu letak satu-satu, soalan tadi. Kalau kamu letak carbon, hydrogen, oksigen, soang. Nombor yang kamu cari, nombor kecil untuk setiap satu. See that? Okay. Simple. That's it. Soalan hydrated pernah keluar dalam final. Selalu keluar dalam final, dengan soalan ni pun selalu keluar dalam final. Okay. Jenis soalannya. Alright. Ada soalan lagi yang tak boleh jawab? Empirical formula should be easy peasy. Ada yang nak dibincangkan? So yang ni kamu kena hantar dah. Minggu depan kita tak bincang dah. Empirical formula last dah. Kita check jawapan sikit. Soalan 1. Saya nak jawapan dari TV. Your empirical formula calculated. Na is how many? Na2CO3. Na2C1O3. Okay. Adila? Soalan 2. C2H C6H12O3. Okay. Alright. Kalau ada yang tak setuju, then you let me know. Okay. Izzah, soalan 3. Soalan 3. C5H10O. C5H10O. Setuju yang lain? Okay. Setuju. Kalau ada setuju, kalau ada yang tak setuju, dan bagi tahu kita bincang. Hizam.
Izam soalan 5. Empirical formula. C. C3 C3. H6 Aha. O4. Setuju? Okey, ngangguk je. Okey. Okey. Soalan 7. Tak ada apa, sama je, exactly the same. Saya nak last sebelum kita habis. Saya nak tengok soalan 2, senang je. Just sebab kita tak buat lagi soalan molecular mass. So we want to go through a bit about molecular mass. Okay. Soalan sangat-sangat simple, yang amat simple. Question given you straight away with the percentage. Soalan macam ni keluar dalam final adalah bonus. Kamu salah, kamu tak dapat markah penuh, aku dalam tu juga. Okay, kamu akan kena dengan saya. Tak patut salah lah. Okay, tak patut salah lah. Miss Hong rasa kalau soalan macam ni keluar, tanyalah diri kamu kalau kamu salah soalan macam ni. How do you feel? You feel like slapping yourself, right? That is how much I feel like slapping you too. Okay? So, tak patut salah. The question gives you the mass. Just take the mass, put in correctly into the correct person. And the biggest problem of this type of question is press your calculator correctly. Calculator tu macam berhantu tau. Saya pun tak tahu apa masalah dengan calculator tu sebab dia bukan touchscreen ke? Tu masalah dia. Mas, Yes? yang dekat mass tu, nak letak gram ke letak persen? Letak gram boleh terus. Okay. Kalau kamu perasan, teacher akan letak gram terus. Sebab bila kamu bahagi number of mole, kamu akan bahagi dengan molar mass. So dia patutnya dalam gram. Letak gram terus, boleh. Good question. 1 oxygen 16, just check, simply check. Ni bukan bahagian yang saya nak pun. And you will get the number of mole of carbon. Can I have number of mole of carbon, Sabila? 4.5417. 4.1. 5417. That's it. Okay. This one is 9.1, pretty straightforward. Sabila as well? 2.275. 2.275. Okay. So that is the mole that you have calculated. The smallest number of mole, Anis? 1.922. Untuk carbon. Tak, semua orang divide dengan siapa dulu? 2.275. 2.275. Semua orang akan divide dengan 2.275 because that is the smallest. Thank you. So semua orang patut ada apa yang saya tulis ya. Tak boleh skip apa-apa step dalam ni. Saya tak nak keluar hanya nombor. Siapa yang hantar kat saya kerja nanti hanya keluar nombor, ulang balik setiap soalan 10 kali. Saya tak suka mentang-mentang benda ni senang kamu boleh buat, lepas tu kamu tekan calculator semua benda, kamu hantar nombor kat saya. Nak kena dengan saya. So over here you will have your simplest ratio of oxygen is 1. Your hydrogen and carbon I want from Fatnin. For carbon? For carbon, 1.9964. Lagi? Hydrogen? 4. 4. Nat? I don't think so. Oh, 4. Nice. Soalan macam ni tak keluar final. So over here, Fat 1.9964 baru boleh round off. So this one can be 2. That's why you have carbon 2 H4O yang jawapan kawan kamu bagi. So for this question, the question did not stop at empirical formula. This is only the empirical formula. So make sure you label your answer that is only my empirical formula. Question asking for molecular mass. This is the one that I just want to show you simply over here. So the formula adalah number of mole pula. N, a factor, your N, times with the molar mass of empirical formula, okay, equals to the molar mass of your molecular formula.
molar mass of the molecular formula is given, which is 132. We are looking for the N. Empirical formula is having 2 carbon, so 12.0 times 2 plus hydrogen times 4 and your oxygen plus 16. Easy. Alright, so my question over here, Aina, N dapat berapa? 3. N dapat 3. Yang lain setuju? N dapat 3. Tak ada masalah. Senang je. Step ni tak patut jadi masalah. N dapat 3 bukan jawapan akhir. Jawapan akhir adalah molecular formula. So your molecular formula just darab 3 dengan empirical tu. So daripada C2 akan jadi C6. H4 jadi H12. O akan jadi 3. Okay. Maka akan dapat lebih, of course, because you calculated more. So maka lebih kat sini, N akan dapat 1 maka, molecular formula akan dapat 1 maka. So N wajib tunjuk. Okay, N wajib tunjuk. Dapat 2 maka extra. Okay, the longer the question, the more marks lah, of course. Table ni maka sama, number of moles semua betul 1 maka. Bahagi dengan nombor kecil 1 maka. Ratio betul 1 maka. Empirical formula 1 maka, standard. Table ni 4 maka adalah quite standard. Okay. Alright. Soalan? Tak ada. Okay. Kalau tak ada. Next week, we will be going into concentration. Okay. Macam biasa, first thing, like what I mentioned just now in the lecture, formula and unit. Next week, siapa-siapa yang saya tanya tak boleh spontaneous cakap formula yang saya nak dalam unit yang betul, satu kelas saya denda ulang formula tu. Concentration will be hopeless, will be meaningless. Dia akan jadi no point kalau kamu nak masuk buat concentration tapi tak hafal formula, tak tahu unit. Saya nak pesan satu benda, when you going into concentration, when you want to start doing the question of your concentration in your tutorial, you will realize the question will be very long, Benjin. But Benjin can answer 1 question in 1 page, 4 question in 1 page maybe. Okay? It will be very long. Soalan yang panjang memang akan panjang. So my advice, tolong label setiap value tu. Macam saya pesan dalam kuliah tadi, bila kamu kira number of mole siapa? Bila kamu kira volume siapa? Unit apa? Wajib. Okay? Because it's going to be long. In 1 question, you will definitely need to find more than 1 number of mole. You will definitely need to calculate more than 1 volume, more than 1 molar mass. So when you need to calculate 2 number of mole, or when you need to calculate 3 number of mole, kamu tak boleh tulis number of mole je sayang. Siapa punya? Okay? Every value must come with the unit. Every value must come with siapa diorang. Bagi name tag sikit. And I hope you can see the importance of unit in concentration just now in the lecture. You will play a lot with the liter, milliliter, gram, kilogram. Okay, so be extremely careful with that. Okay? So, saya takkan ajar dah formula tu. Make sure hafal formula tu. Make sure you know the unit conversion that we have taught. Minggu depan concentration, kita akan masuk guna soalan terus. Okay? Because nothing much. Memang kamu kena, formula dia memang macam tu. Just that. So, hafal lah. Okay? Hafal lah. Dengan unit bila hafal formula dengan unit setiap satu formula saya ada comma unit tu. So, comma unit tu kena ada sekali dalam formula. Kalau tak dapat markah formula. Okay? Alright. And back to formula. So, semua jawapan kena ada formula. Untuk orang yang saya pernah teguh dalam exercise sebelum ni, formula is a must. So, make sure everybody have formula. Question? Alright. No? Empirical formula, exercise of your empirical formula, I want you to hand in today before it's 12. So, before 6 o'clock today. 1.21. I want empirical formula.
on Google Classroom, and next week we'll start with straight away concentration. Boleh? Okay? Alright, lovely. Thank you. Have a good day. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.